Kisah untuk saudara melihat evolution Levi's uh, Saya ambil sikit daripada 1850, uh, 1871, 1873 Tapi yang paling penting adalah sejarah 501 uh, Yang mula dikeluarkan pada 1805 Dalam sejarah jeans uh, Meraihkan jeans tidak dikira pada tahun 1850 uh, Pada waktu itu Levi's uh, mengeluarkan overall Uh, tetapi dalam pesta uh, festival jeans uh, dunia yang disambut di San Francisco pada tahun uh, 2015 uh, sejarah Levi's uh, sejarah denim ataupun jeans dikira pada seluar jeans pertama yang dihasilkan iaitu pada 1885 oleh Levi's uh, 501 bererti era overall uh, era apa ni sebelum uh, Jacob uh, Davis uh, menghasilkan potongan Levi's begini. Tidak dianggap sebagai era untuk memperkatakan sejarah Levi's. Berarti penghasilan pakaian yang terhasil oleh uh, Mitchell Jeans daripada 1850 hingga 1884 uh, yang dibuat di Jacob Davis uh, di apa ni California dengan menggunakan kain yang dibekalkan oleh Levi Strauss daripada San Francisco uh, dalam tempoh 1850 hingga 1885 iaitu 35 tahun iaque Strauss uh, menghasilkan uh, uh, pakaian uh, berorientasikan kain jeans uh, untuk overall uh, ia tidak diiktiraf uh, dalam sejarah meraikan uh, jeans iaitu uh, seluar okey uh, berapa view kita ada sekarang uh, ni 138 138 okey saya mulakan dulu untuk saudara melihat ini adalah kombinasi uh, Levi's kombinasi ya eh? iaitu dia mencantumkan semua ciri-ciri Levi's Daripada Levi's yang pertama dihasilkan pada tahun 1885 hinggalah 1944. Uh, semuanya ada di sini. Iaitu pada 1885 apabila uh, Jacob Davis uh, ingin menghasilkan uh, seluar uh, yang betul-betul disifatkan sebagai seluar jeans. Uh, selepas uh, beliau membuat penemuan yang penting iaitu pada 1871. Jacob Davis adalah seorang uh, Yahudi dari Latvia. Latvia pada masa dulu ada sebahagian daripada wilayah di dalam Rusia Tapi kini adalah sebuah negara merdeka sejak 1964 uh, Latvia berada di sempadan Rusia uh, Jacob Davis adalah seorang tukang jahit Tidak mempunyai modal yang sangat besar Beliau merantau daripada Latvia bumi Rusia Dan pergi ke Amerika pada tahun 1840-an uh, uh, Kerana beliau ingin mencari, mengusahakan uh, kedai jahitannya sendiri Daripada saya sampai di San Francisco Uh, beliau tahu bahawa beratus ribu orang uh, telah datang daripada bumi Eropah, terutama daripada British dan juga daripada uh, Spanyol dan juga Itali untuk mendapatkan uh, emas dan juga arang batu uh, di uh, California. Jadi Jacob Davis pergi ke California untuk memulakan kedai jahitan seluarnya. Pada tahun 1803, 18, uh, 3, 18 uh, pada tahun 1850 uh, sampai. Uh, Levi Strauss yang merantau bersama uh, dua orang kakak perempuannya daripada Bavaria Jerman, uh, daripada Munich beliau merantau dan sampai juga di San Francisco ketika itu abangnya telah mem mem memiliki kilang kain uh, tetapi uh, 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 Levi Strauss memohon kebenaran abangnya untuk memiliki uh, perniagaan sendiri bagi membekalkan uh, kain uh, jeans khusus uh, untuk kegunaan Uh, mereka yang bekerja dalam industri pelombongan arang batu dan juga uh, emas pada waktu itu pembeli kain yang paling banyak membeli kain daripada Levi Strauss adalah Jacob Davis. Karena Jacob Davis di uh, California uh, dia membeli begitu banyak kain daripada kedai uh, Levi Strauss uh, di San Francisco dengan menggunakan uh, pengangkutan mereka berdua tidak pernah bertemu hinggalah pada tahun 1871 apabila Uh, Jacob Davis uh, menerima begitu banyak uh, komplain ataupun komen dan juga kritikan daripada pembeli overall beliau dengan mengatakan bahawa uh, kocek yang ada ini mudah terkoyak, kocek ini juga mudah terkoyak dan kocek belakang pada waktu itu hanya single kocek uh, mudah terkoyak. Ini membuatkan beliau mengambil masa selama 2 tahun untuk mencipta rebag ni. Uh, tengok rebag ni beliau mengambil masa 2 tahun kerana jahitan benang pada mesin yang beliau gunakan pada waktu itu tidak mampu menahan uh, kekuatan uh, kocek ini. Jadi menjadikan walaupun kain yang dihasilkan pada waktu itu sangat tahan lama tetapi kerosakan berlaku pada kocek. Beliau menemukan ribet ini pada tahun 1871. Beliau menemukan rebate ini pada tahun 1871 Secara uh, bersendirian uh, mencari jalan keluar untuk uh, mengekalkan kesetiaan pelanggannya kepada produk Yang pada itu belum lagi nama Levi's Dianggap sebagai seluar jin biasa yang dijahit oleh seorang tukang jahit uh, bernama Jacob Davis Tetapi timbul uh, isu di mana selagi beliau tidak uh, membuat pendaftaran uh, copyright bagi uh, rebate ini beliau kemungkinan akan mengalami saingan daripada syarikat-syarikat lain yang saya sebut nanti dalam tempoh uh, terdekat selepas uh, rebate ini didaftarkan, uh, digazetkan dengan nombor siri 131129. Itu adalah nombor siri Levi's uh, uh, untuk uh, eksklusif rebate ini selama 20 tahun. Pada waktu itu akta hak cipta ataupun copyright pattern hanyalah 20 tahun, tidak 50 tahun seperti sekarang. Kerana beliau tidak mempunyai $68 USD untuk membuat pendaftaran copyright, Beliau menulis surat kepada uh, Levi Strauss menawarkan uh, kepada Levi Strauss perkongsian uh, dalam keuntungan menjual seluar Levi's sekiranya Levi, uh, Levi Strauss membantu beliau untuk mendaftarkan atau, ataupun mendaftarkan uh, atau menggazetkan uh, mempatenkan uh, ribet ini sebagai milik mereka berdua. Levi Strauss mengeluarkan wang tersebut dan dipatenkan dan sejak itu uh, Levi's tidak lagi menggunakan jahitan bagi kawasan-kawasan uh, penting uh, uh, kocek Koceknya eh? pada tahun 1885, 1871 beliau menggunakan ribet, tetapi pada tahun 1885 beliau membuat guntingan pertama yang berbentuk seluar. Guntingan yang pertama dalam bentuk seluar dan ribet ini uh, masih lagi berada di luar dengan single kocek masih lagi berada di luar dengan single kocek masa itu kocek masih lagi disebut sebagai kocek empat iaitu satu, dua, tiga dan empat. Belum ada kocek yang kelima. Melalui seluar ini kita akan dapat melihat evolusinya adalah kerana pertama uh, inilah uh, bentuk seluar yang selalunya lusuh uh, dan juga rosak. Uh, Tanda-tanda hitam ni dipasang memang ada pada seluar ini waktu dia dijadikan uh, LVC ataupun repro untuk mengenang uh, sejarah uh, Levi's pada era pelombongan arang batu. Jadi warna hitam ini adalah mewakili ciri-ciri Seluar yang dialami ya, sekerosakan yang dialami oleh uh, Seluar pelombong pada tahun 1850-an uh, Hinggalah pada tahun uh, awal abad yang ke-20 Manakala bahagian yang koyak ini juga adalah Antara ciri-ciri uh, Bagaimana Levi's uh, pada era Arang batu dan juga pelombongan emas Diguna secara lasak uh, oleh pelombong uh, Jahitan uh, apa ni zigzag ini juga adalah Jahitan yang dikeluarkan uh, Dalam edisi uh, uh, repro ini Begitu juga uh, beberapa bahagian yang lain termasuk uh, termasuk ah ni jahitan dalam ni. Ah uh, saudara tengok ini bukan a uh, dibikin eh. Ini datang daripada versi uh, datang uh, secara semula jadi untuk versi repro keluaran Turki ni untuk uh, mencantumkan semua ciri-ciri uh, Levi's uh, pada tahun 18 50 uh, 1885 hingga 1944. Okey setelah beliau mendapat ribet ni keperluan pengguna makin meningkat kerana overall sudah tidak digunakan Di, uh, apabila butang donat ini wujud daripada zaman uh, 1850-an uh, dia digunakan dengan suspender jadi sebahagian daripada keperluan uh, pelombong diisi dalam kocek suspender Tep, uh, dalam kocek uh, apa ni overall tetapi apabila overall telah tiada dan hanya seluar ini saja Uh, pengguna meminta kocek tambahan bagi membolehkan lebih banyak barang diisi sebelum mereka turun ke dalam kawasan pelombongan. Maka pada 1901, uh, beliau menambah satu lagi kocek. Menjadikan selepas itu dikenali sebagai five pocket. Berarti satu, dua, uh, tiga, empat dan ko kocek kecil ini adalah uh, kocek yang kelima. Itu revol evolution besar yang dialami pada 1885 di mana selama 16 tahun Levi's Uh, yang dikeluarkan hidup dengan menggunakan 4 kocek Kemudian dia menjadi 5 kocek Ketika uh, Levi's terus menghadapi uh, tekanan Iaitu kerana ribet ni, ribet lama ni Sebelum uh, datang ribet benam ni Ini era, era ribet benam, sudah lihat Ini era baru, ada ribet di dalam tapi dibenamkan uh, di bawah uh, kain Iaitu tidak lagi dipasak di luar Tetapi dipasak di dalam dan kemudian tertulang ni Dijahit bagi menutup uh, uh, lubang ribet ni kerana ribet ini menerima banyak komplain daripada pemilik bar, daripada pekerja sendiri. Kerana apabila bergesel, mata ribet yang tajam, sebab tengok mata ribet yang tajam ini, merosakkan pelana, merosakkan kerusi dan menyakitkan mereka yang tergesel bahagian yang timbul ini. Tetapi perkara ini jarang berlaku di bahagian depan, dia hanya berlaku di bahagian kocek belakang kerana biasalah orang duduk di atas pelana, di kerusi bar. Uh, mereka yang duduk di atas uh, kerusi kulit ataupun di atas kerusi uh, pejabat ataupun uh, ketika mereka berjalan dan bergesel dengan uh, rakan akhirnya pada tahun 1823 uh, ribet ni ditanam. Uh, 1923 ribet ni ditanam. Timbul pula pada tahun 1927 apabila hook ataupun apa ni back apa back buckle eh. Uh, back buckle ni Uh, tidak lagi mampu memberi cerotan yang baik maka pengguna libas sekali lagi uh, mengemukakan cadangan kepada Jacob Levit uh, Jacob uh, Davis untuk mengusahakan sesuatu uh, supaya mereka tidak bergantung kepada uh, back buckle betul uh, back buckle eh? dan tidak lagi bergantung kepada uh, suspender maka pada 1927 27 Jacob Davis memasukkan laluan tali pinggang uh, laluan tali pinggang Mula diperkenalkan oleh Levi's pada tahun 1927 bagi membolehkan option tidak lagi menggunakan suspender tetapi menggunakan laluan tali pinggang. Timbul juga kekeliruan lagi apabila laluan tali pinggang dan suspender bertindan kerana suspender tak lagi digunakan apabila ada tali pinggang. Pada tahun 1944, Levi's melancarkan model yang pertama tanpa suspender. kalau saya tunjuk ini adalah satu lagi LBC. ini adalah LBC yang dikeluarkan bagi mengenang Levi's 1944 bererti apabila suspender ini digugurkan ciri-ciri levis -ciri ini dengan sesendirinya tiada lagi dan muncul levis ni di mana pertama uh, kocek belakangnya telah pun ditanam uh, ribetnya telah ditanam bererti uh, tiada lagi mata ribet muncul di bahagian kocek belakang dan yang kedua butang donat telah pun diturunkan tiada lagi butang donat kerana mereka mula menggunakan laluan tali pinggang tetapi option Uh, back buckle ini masih lagi wujud. Uh, dan juga uh, tag mula diperkenalkan. Chin uh, apa? Chin back. Ni. Uh, chin bag ni mula diperkenalkan. Dan kemudiannya bermula uh, jenama Levi's yang menggunakan tag ni digunakan pada seluar. Levi's melalui uh, cabaran yang besar pada tahun uh, 1950-an. Apabila Amerika berkembang menjadi negara maju, menjadi negara industri, Aa, dan permintaan bagi sektor pelombongan arang batu dan juga apa, pelombongan emas mulai berkurang. Levias harus menyesuaikan dirinya dengan bangunnya kota-kota besar, terutama San Francisco sendiri, Aa, berlakunya apa, pertumbuhan kota-kota besar serta persaingan. Karena apabila Levi's muncul sebagai syarikat rasmi pada tahun 1873, pada tahun 1889 di Kansas muncul syarikat Lee. Ali muncul pada 1889 di Kansas ketika Levi's berpusat di San Francisco. Kemudian pada tahun 1902 muncul Jesse Penny. Walaupun dia adalah sebuah syarikat kecil yang yang beroperasi uh, di Jesse Penny beroperasi di Wyoming uh, dan juga muncul uh, Robux pada tahun 1906 yang beroperasi di uh, Wyoming dan yang ini di Robak di Wyoming dan yang ini adalah selupo bandarnya uh, kemudian muncul Wrangler pada tahun 1904 uh, yang beroperasi di uh, Kansas. Ini menimbulkan persaingan di antara jenama-jenama besar dalam sejarah Amerika kerana timbul begitu banyak syarikat walaupun hanya tiga saja yang dianggap besar iaitu Device pada tahun 1873, kemudian muncul Lee pada 1889 dan juga muncul Wrangler pada tahun 18, uh, 1904 Bagaimanapun, ketiga-tiga syarikat ini mempunyai target pembeli yang berbeza. Levi's masih lagi kekal kepada pengguna, a, pelombong arang batu dan pelombong emas, manakala Lee eksklusif dihasilkan bagi a, pengguna industri ril kereta api di Kansas, kerana dia berada di Kansas dan a, di situ ril kereta api yang dibina a, dengan banyak kerana kepesatan pertumbuhan bandar Kansas. Maka Lee adalah seluar yang digunakan untuk spesialis bagi penggunaan, eh uh, perlombong uh, uh, penggunaan apa ni pekerja arang batu apa uh, kerja kereta api pada waktu yang sama Wrangler muncul eh uh, muncul lebih kepada penggunaan uh, sektor perkebunian cowboy uh, untuk peternakan dan juga peladangan dan railer yang berasal daripada apa ni North Carolina uh, North Dakota uh, menumpukan juga pada segmen pertanian ini menjadikan tiga syarikat ini mempunyai tiga komponen pembeli yang berbeza itu kita cerita secara Levi's, Anda lihat ini antara yang ada. Nah, ini adalah repro 2011. Ini adalah repro yang terkini. saya rasa ini adalah repro 2015. ini adalah Levi's yang apabila Amerika menutup kilangnya uh, Levi's ini berpindah ke Mexico Masih lagi menggunakan kain yang datang daripada US Tetapi dijahit dan juga dikilangkan di Mexico ini adalah uh, device yang dikeluarkan dalam generasi akhir di Amerika iaitu pada tahun 1880-an yang menggunakan kain pasir keistimewaannya adalah kerana 80% daripada kandungan denim ini uh, jeans ini adalah menggunakan uh, uh, 80% adalah menggunakan uh, kapas manakala 20% adalah cornmeal. Untuk pengetahuan saudara uh, pada April lalu uh, berakhirlah sejarah penggunaan sisa jagung dalam industri tekstil di Amerika Apabila syarikat yang terakhir menggunakan uh, pengeluaran uh, tekstil jeans yang berasaskan pada adunan uh, kapas ataupun cotton dan komil telah ditutup iaitu Taliesin. Uh, bererti tiada lagi uh, syarikat yang beroperasi di Amerika yang akan uh, menghasilkan uh, kain jeans uh, 80-20 dipanggil 80% adalah kapas dan 20% adalah komil. Jins yang dihasilkan kain yang dihasilkan untuk penggunaan jeans di seluruh dunia pada masa ini dikuasai oleh Pakistan. Pakistan menghasilkan 85% kain jin di seluruh dunia yang menerima pasaran besar sama ada jin tersebut dikeluarkan di Eropah ataupun dikeluarkan di China untuk penggunaan jenama-jenama besar yang berada di China. Pakistan mengeluarkan 85% kain jin di seluruh dunia dan pada masa yang sama angka yang sama juga iaitu Hong Kong dan China mengimport 85% kain jeans bagi kegunaan industri aa, kerana kedua-dua negara adalah pengeluar jeans yang besar di mana Hong Kong aa, sebagai pelabuhan dia menerima kontena jeans dan dibawa masuk ke China mengikut wilayah-wilayah yang terdekat dengan Hong Kong manakala China beberapa pelabuhan yang besar seperti mana Shanghai dan juga aa, Guangzhou mereka menerima terus aa, aa, import kain jeans daripada Pakistan dan menghasilkan jeans bagi semua jenama-jenama besar yang kini beroperasi di Uh, Hong Kong Adi China. Untuk pengetahuan saudara pagi tadi, ah uh, Levis ni taklah begitu cantik. Nah, saudara lihat uh, ini adalah butang uh, nombor 9 uh, butang nombor 6. Uh, seorang rakan melihatnya tadi dan memujuk saya untuk menjualnya. Uh, dan akhirnya benda yang begini oleh seorang player yang uh, memang lama main Levis, dia menawarkan harga kepada saya RM800 dan kemudian RM900 tetapi saya tidak menjualnya ini adalah condition bagi Levi's uh, 70s yang sekarang uh, mungkin 60s juga lah. uh, yang sekarang nilainya walaupun begini uh, tanpa saya menaikkan harga ditawar secara Nissan pada harga uh, 900 ringgit uh, dan juga saudara boleh bayangkan apa yang boleh diletakkan kepada harga Levi's ini ha uh, kerana condition masih okey ini adalah Levi's 60s uh, yang conditionnya masih okey Kepala kain ni semua yang ada dalam simpanan vintage saya adalah kepala kain okay. Semuanya adalah original tak pernah di outer Kerana semua yang vintage ni saya simpan dan tidak outer Saya biasanya outer hanyalah levis keluaran biasa Dan ini kepala kain Yang saya jangka boleh mencecah harga antara RM1500 ke RM1800 Kerana ini adalah model lama Uh, kalau tengok ukuran kakinya apa semua uh, Saya fikir uh, ini adalah terbaik Saya tak pernah bawa Tadi baru saya jumpa dan simpanan saya uh, Dan saya bawa untuk berkongsi dengan saudara tentang uh, device okay, Kalau yang ini saya fikir uh, Dalam condition yang ini RM1,000 ke RM1,200 adalah angka yang mudah untuk dijual uh, Berdasarkan pada quality yang ditawarkan oleh uh, Device yang lebih teruk tadi itu adalah uh, ini, maka ada Yang ini ditawarkan pada harga RM700 ke RM800 pagi tadi uh, Tapi saya tak mau menjualnya Uh, agak sampai habis saya bersiaran langsung uh, pagi tadi masih lagi ditawarkan semalam masih lagi mereka Kerana saya bawa selalu ni saya simpan di rumah dan saya tak pakai jadi ramai rakan-rakan player tak tahu saya memiliki uh, Levi's lama ni kerana saya kurang bermain dengan uh, Levi's kerana minat saya lebih kepada uh, seluar Japan dan uh, yang ini saya fikir uh, senang untuk dijual pada harga uh, 1000 ke 1200 ringgit kerana keempat-empat ni adalah kepala kain so saya share dengan saudara saja untuk melihat nilai Uh, bagi seluar-seluar Levi's lama Sebelum kita pergi kepada sesi jualan uh, Ini adalah Levi's uh, Repro uh, Yang hampir menyamai Repro yang saya tunjukkan tadi yang uh, Turki tu Ini juga Repro yang mewakili ciri-ciri uh, 1885 hingga uh, 1944 Sebelum uh, Levi's 501 menemui revolusi yang besar pada tahun 50an Apabila pada tahun 1955 Levi's 501 uh, kepala kain digunakan oleh James Dean dalam filem Rebel Without Cause tetapi setahun sebelum itu untuk pertama kali aktris ataupun bintang filem terkenal uh, Hollywood uh, Marilyn Monroe menggunakan seluar Levi's 501 untuk uh, red carpet Academy Award. Apabila Levi's ini digunakan untuk acara red carpet uh, bagi festival yang besar seperti Academy Award dan kemudian digunakan oleh bintang filem nombor satu Amerika pada tahun 50-an James Dean, maka Levi's tidak lagi dilihat sebagai seluar kegunaan pelombong ataupun kaum buruh, tetapi prestesenya telah dilihat sebagai uh, Levi's yang menunjukkan jenama gaya hidup. Begitulah Levi's berkembang dan akhirnya hingga kini uh, Levi's menjadi pengeluar nombor satu Uh, paling besar dalam industri kalau saudara melihat laporan senang saja Google saja untuk melihat laporan uh, pasaran uh, jeans uh, 2018 dan 2019 uh, Keseluruhan industri jeans bernilai 90 uh, bilion uh, dolar ataupun kira-kira 400 bilion ringgit Malaysia uh, Jumlahnya saudara boleh bayang kita punya belanjawan negara sekitar 290 bilion setahun berarti Keuntungan Levi's boleh membangunkan Malaysia selama setahun dan ada baki 110 bilion. Begitulah besar industri Levi's yang menguasai 5.7 5%, 5 dengan mendapat keuntungan uh, 5.7 bilion USD setahun iaitu kira-kira 27 kali 4 28 bererti 22.8 bilion ringgit Malaysia. Levi's berada di tangga pertama Uh, saya berkongsi tadi dengan seorang uh, pemain uh, Levi's Vintage, Noah Garage Untuk melihat kedudukan susunan terbaru dan terkini pasaran uh, Ranking pasaran seluar yang menguasai industri dunia uh, Levi's berada di tangga pertama dengan 5.7 bilion Iaitu penguasaan 5% dari pasaran keseluruhan uh, seluar jin Kemudian di tangga kedua adalah Wrangler Dan untuk pertama kali laporan terkini menyebut PP uh, PP Jin, uh, bukan uh, Diesel Uh, telah berada di tangga ketiga dan meninggalkan Lee di tangga yang keempat Manakala di tangga yang uh, kelima adalah Pepe Jeans London uh, Di tangga yang keenam adalah Calvin Klein uh, Di tangga yang ketujuh adalah uh, jenama True Religion Dan di tangga keelapan ini adalah True Religion Kita tak ada seluar dia tapi kita banyak jual seluar dia di sini True Religion adalah jenama US Masih lagi beroperasi di US Masih lagi keluaran US Ini adalah jaketnya Dan di tangga keelapan adalah Armani untuk pengetahuan saudara kerana Jepun tidak dibenarkan mengeksport seluar mereka keluar bagi kerana kerajaan Jepun mengendalikan dasar untuk tidak mahu menghasilkan uh, sisa buangan toksik dari industri pakaian jadi jenama-jenama yang ada di Jepun uh, tidak disenaraikan dalam 18 jenama utama dunia. Jadi walaupun saudara tahu bahawa Samurai adalah seluar nombor 1 di Jepun, Onidenim di tangga yang kedua, Japanese Blue Jean di tangga yang ketiga, Blue Blue Japan di tangga yang keempat. Uh, samurai di tangga yang kelima, Ainhat di tangga yang keenam, uh, dan juga uh, Ainhat di tangga keenam, Samurai, apa lagi yang saya tak sebut dan drama besar, Momotaro. Momotaro di tangga pertama, Momotaro di tangga pertama. Uh, apa ni Oni Denim di tangga kedua, uh, Japan Blue Jean di tangga ketiga, uh, uh, apa ni Blue Blue Japan di tangga yang keempat, uh, Samurai di tangga yang kelima. Tetapi kesemua seluar-seluar Jepun ini tidak berada dalam 18 uh, jenama utama dunia.